insya-Allah pada malam ini marilah sama-sama kita pakat muhasabah dengan tajuk insya-Allah berkenaan tentang tawakal. Jadi tajuk kita pada malam hari ini tawakal. Apa yang dimaksudkan dengan tawakal? Berapa pembahagian tawakal ini disebutkan oleh seorang ulama yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala, namanya Hatim Al-Asam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa qaidil gharril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala habibuna maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilm fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nikmat yang telah dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita. Bermacam-macam nikmat yang kita kecapi pada saat ini. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar kita menjadi orang-orang yang bersyukur. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar diperkekalkan nikmat yang Allah ta'ala berikan kepada kita. Maka tidak tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita mesti tahu menghargai nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Maka dengan kita menghargai nikmat tersebut, maka bertambah-tambahlah karunia pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita mengharapkan juga daripada Allah Subhanahu wa ta'ala akan kurniaan rahmatnya yang luas, akan keampunannya, akan ihsannya, supaya kita terdorong untuk melakukan ketaatan kepada perintahnya, supaya kita rasa gemar untuk melakukan apa sahaja yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan supaya pergantungan kita hanyalah untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Pengharapan kita
hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kita nak mendapatkan keuntungan di dunia dan di hari akhirat kelak, maka tidak kita mesti bergantung harap sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dialah tempat kita berserah, dialah tempat kita meminta, dan jangan sesekali kita angkuh, jangan sesekali kita sombong atas apa yang kita miliki pada saat ini. Kerana apa yang kita miliki pada saat ini semuanya bersifat sementara, dan bila-bila masa sahaja Allah Ta'ala boleh cabut, Allah Ta'ala boleh tarik. Maka sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita nak jadi hamba Allah Ta'ala yang bertakwa. Kita nak jadi orang yang senantiasa patuh sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita nak kenal diri kita, apakah kita ini hamba Allah ataupun hamba kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada malam yang penuh dengan keberkatan ini, dalam tempoh waktu yang tidak lama, bainal maghribi wal isya, di antara maghrib dan isya sahaja tuan-tuan, insya-Allah pada malam ini marilah sama-sama kita pakat muhasabah dengan tajuk insya-Allah berkenaan tentang tawakal. Jadi tajuk kita pada malam hari ini tawakal. Apa yang dimaksudkan dengan tawakal? Berapa pembahagian tawakal ini disebutkan oleh seorang ulama yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala, namanya Hatim Al-Asam. Perihal Sayyidi Hatim Al-Asam ini diceritakan juga di dalam kitab Risalah Al-Kushairiyah. Seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang saleh, yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Sayyid Hatim Al-Asam ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, waliullah bila niza', merupakan waliun min awliya'illahi ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, apa mutiara kata Hatim Al-Asam ini? Disebutkan, qala Hatim Al-Asam, at-tawakkulu ala arba'ati aujahin. Tawakal kepada Allah, tawakal itu ada 4 macam. Ini bukan tawakal kepada Allah, cuma nak cerita tawakal itu, yang namanya tawakal itu dia ada 4. At-tawakkulu ala arba'ati aujuhin. Yang pertamanya tawakkulun alal khalqi. Yang pertama kata Hatim Al-Asam, pembahagian tawakal yang pertama ialah tawakal kepada makhluk. Ini diterangkan dulu, sama ada betul ataupun salah nanti dibicarakan. Ada orang yang bertawakal kepada makhluk, kata Hatim Al-Asam. Ini yang pertama, tawakkulun alal khalqi. Macam mana syarahan, macam mana yang dikatakan seseorang itu bertawakal kepada makhluk, diterangkan. Yang kedua, wa tawakkulun alal mal. Yang kedua, tawakal kepada harta, berserah diri kepada harta. Dan tawakal, makna mudah-mudah daripada kalimah tawakal itu ialah berserah diri. Berserah diri. Ada orang yang berserah diri kepada makhluk, yang menyerahkan dirinya kepada makhluk. Dan ada orang yang menyerah dirinya kepada harta. Dan yang ketiga, wa tawakkulun ala nafs. Ada orang yang bertawakal kepada dirinya sendiri, yang menyerahkan dirinya kepada dirinya sendiri. Yang keempat, kata Hatim Al-Asam, tawakkulun ala Rabb. Dan ada orang yang tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana keadaan orang yang bertawakal kepada makhluk ini? Maka disebutkan, fal mutawakkilu 'alal khalqi yaqulu ma dama fulanun fala hammali. Tuan-tuan, ibu-ibu yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, orang yang bertawakal kepada makhluk, dia akan berkata, ma dama fulanun fala hammali. Selama mana ada si fulan ini, selama mana ada orang ini, aku tidak akan dilanda duka cita. Aku tak akan berduka cita.
Ini kata orang yang bertawakal kepada makhluk. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, berapa ramai di kalangan kita yang menyerahkan segala urusannya kepada makhluk, sehingga dia menyatakan, kalau tidak ada makhluk ini, rugilah aku. Kalau tak ada orang ni, macam manalah kehidupan aku. Hidup aku akan berjaya, hidup aku selamanya bahagia kalau ada orang ini. Ini orang yang menyerahkan dirinya kepada makhluk, percaya harap kepada makhluk, bergantung harap kepada makhluk, sehingga dia mengatakan, madama fulan fala hammali. Selama mana ada orang ini, maka diriku tidak akan dilanda duka cita, diriku tidak akan dilanda resah gundah gulana. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kadang-kadang hal ini berlaku kepada kita, tuan-tuan. Kerana apa berlaku? Kerana kurangnya pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kurangnya munajat kita kepada Allah, kurangnya keyakinan kita kepada Allah Tuhan semesta alam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ibu-ibu yang dikasihi, yang kita harapkan adalah sepenuhnya urusan kita ditadbir oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita harapkan segala permasalahan kita dirungkaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi sangat malang, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kejadian yang berlaku di lapangan hari ini, kita lebih memandang kepada makhluk. Kita memandang kepada makhluk Allah Ta'ala inilah yang akan menyelesaikan segala permasalahan harian kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sewaktu kita meletakkan dahi kita di tempat sujud, sewaktu kita menunaikan salat, kita berharap, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita meminta kebaikan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah kita fikir Allah Ta'ala membiarkan doa kita tanpa dikabulkan, tanpa diperkenankan? Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, selalu kita berfikir, apakah doa kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, yang semestinya kita kena bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kena yakin bahawa sesungguhnya doa-doa kita akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma cara pengkabulan daripada Allah Azza wa Jal tidak sama kadang-kadang yang kita fikirkan, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebutkan dalam mafhum hadis sabda An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 3 cara Allah Ta'ala memperkenankan doa kita. Boleh jadi Allah Ta'ala beri apa yang kita minta, sesuai dengan apa yang kita minta Allah Ta'ala bagi, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Boleh jadi Allah Ta'ala akan kabulkan, Allah Ta'ala akan perkenankan doa kita sewaktu kita berada di hari akhirat kelak. Allah simpan doa kita nanti di hari akhirat, kita minta Allah Ta'ala perkenankan. Yang ketiga, boleh jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala memperkenankan doa kita dengan cara Allah Ta'ala menghapuskan dosa-dosa kita, Allah ampunkan dosa-dosa kita. Ketiga-tiga ini cara bagaimana Allah Ta'ala memperkenankan doa kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, maka jangan sesekali kita berputus asa di dalam mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita cintakan kepada manusia, kalau kita bergantung harap kepada seseorang, dia akan mati, tuan-tuan. Kita semuanya akan mati. Oh, ni orang ni dia kaya, kan, dia selalu bagi aku duit, tiap-tiap bulan dia bagi aku 4,000, tiap-tiap bulan dia bagi dia tanggung bil bayaran rumah aku, semuanya dia tanggung. Tapi kalau dia sudah meninggal dunia, apakah dia akan menanggung perbelanjaan kita seharian, perbelanjaan bulanan kita, bil yang dia berikan sewaktu dia hidup? Apakah akan berlaku? Tidak, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Bila dia meninggal dunia, habis, sudah terputus hubungan kita dengan dia. Dia sudah kembali ke alam lain. Kita masih lagi hidup di dunia yang fana ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Maka cintakan manusia, manusia akan mati. Kan? Cintakan manusia, manusia akan mati. Kan ada syair tu kan?
Cintakan manusia, manusia kan mati. Cinta Allah kekal abadi. Cintakan manusia, manusia akan mati. Kan? Selama dia hidup, okeylah. Kan? Dan kalau dia hidup pun, kalau dia muflis, dia tak boleh bantu kita dah. Kan? Ini rugi orang yang bergantung harap kepada makhluk. Tapi orang yang bergantung harap kepada Allah, dia tidak akan mendapat kerugian selama-lamanya. Baik, ini yang pertama. Yang kedua, ada golongan yang bertawakal kepada apa? Kepada harta. Dia akan berkata, wal mutawakkilu 'alal mal yaqulu ma dama mali katsira fala yadurruni syai'un. Orang yang bergantung harap kepada harta, orang yang menyerahkan dirinya kepada harta, dia akan berkata, madama mali katsira, selama mana harta aku banyak, fala yadurruni syai'un, tidak akan ada sesuatu pun yang boleh memudaratkan aku, tidak ada sesuatu pun yang dapat membahayakan aku. Kan? Ini tuan-tuan, orang yang bergantung sepenuhnya kepada harta. Ini ujian bagi orang yang kaya. Karena seseorang yang bergantung harap kepada harta, yang menyerahkan dirinya kepada harta, tidak lain dan tidak bukan ialah seseorang yang dikurniakan harta. Kan? Kalau dia miskin, kalau dia tidak kaya, kalau dia fakir, dia tak akan berlaku menyerahkan dirinya kepada harta. Dia tak akan menyerahkan dirinya kepada harta sebab dia tidak ada harta. Tapi orang kaya, orang yang diberi harta, madama mali katsir, fala yadurruni syai'. Selama mana harta aku banyak, aku kaya, aku boleh buat apa-apa saja. Tidak ada sesuatu pun yang boleh membahayakan aku. Tidak ada sesuatu pun yang boleh memudaratkan aku. Sebab aku kaya, aku boleh dapatkan apa saja. Kerana aku banyak duit, aku boleh beli apa saja. Apa yang aku inginkan, aku boleh dapatkan sebab aku kaya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila kita kaya, bila kita diberi harta yang banyak, ingat, ini merupakan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jikalau kita tidak pandai menghargai kekayaan yang Allah Taala berikan kepada kita, ingat juga dia merupakan musibah bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu tuan-tuan, di awal mukadimah saya bagi tahu, hendaklah kita menghargai nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita. Hargai sesuatu apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, hargai. Orang yang menghargai satu-satu nikmat, dia di antara orang yang mensyukuri nikmat tersebut. Karena orang yang menghargai nikmat, dia tidak akan menggunakan nikmat yang diberikan ke jalan yang disia-sia, ke jalan yang sia-sia, ke jalan yang tidak dirai, ke jalan yang tidak diredai. Dia tidak akan mempergunakan nikmat yang diberikan untuk melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk melakukan maksiat, untuk melakukan sesuatu perkara yang tercela, untuk melakukan perkara yang dilarang sejelas-jelasnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apakah kita tidak boleh menjadi kaya? Persoalannya, apakah kita tidak dibenarkan menjadi kaya? Tidak, tuan-tuan. Ini sudah kita bahaskan. Di antara golongan yang dibenci iblis, ghaniyun mutawaddi'un, orang kaya yang tawaduk. Ini sudah kita bahaskan, tuan-tuan, pada kuliah kita yang telah lalu. Kan? Kalau nak dengar balik, boleh buka YouTube. Kan? Medina Studio, kan? Izhar Aminuddin, boleh. Golongan yang dibenci iblis. Saya dah terangkan. Alhamdulillah. Dan berterima kasih juga kita kepada pihak media. Kan? Kadang-kadang kita boleh ulang kaji. Kan? Kadang-kadang kita boleh tengok balik. Di antara golongan yang dibenci iblis, ghaniyun mutawaddi'un, orang kaya yang tawaduk. Dan orang kaya yang tawaduk ini jugalah orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, maka tak salah menjadi orang kaya. Kan? Kita bekerja keras. Iktasaba wa aksaba. Kita bekerja keras, lalu kita mendapatkan harta kekayaan hasil daripada usaha kita. Ingat, semuanya itu adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila-bila masa saja Allah Taala boleh tarik. Ada tak orang kaya yang kaya betul-betul kaya, akhirnya dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Ada, tuan-tuan, namanya Qarun. Dia hidup pada zaman Nabi Musa alaihi salam. Qarun, tuan-tuan, orang kaya.
Dia bukan beli emas, dia buat emas. Buat emas tuan-tuan. Kita ni tuan-tuan tak tahulah. Kalau kita dikurniakan satu ilmu buat emas, mudah-mudah kita buat emas, tak tahulah kaya kita macam mana. Ada satu riwayat, satu kisah lah, cerita lah kita kata. Qarun ini, dia belajar buat emas, dia tengok Nabi Musa buat emas. Lalu dia tengok Nabi Musa buat emas, dia dapat tangkap, dia buat emas. Dia buat emas. Dia ada bahan-bahan sampai dia boleh buat emas. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Ilmu ni ada. Tak silap saya, ada salah seorang ulama daripada Fatani. Dia cerita macam mana cara untuk membuat emas. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang yang cari harta sampai tak ingat dunia. Sehingga yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah. Punya dia cinta kepada dunia sampai dia melupakan akhirat. Dia mencintai isi dunia. Dia mencintai harta yang dia dapatkan sewaktu dia hidup kat dunia. Maka dia yakin dengan harta yang dimiliki. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Orang miskin, dia sangat menghargai nikmat kaya. Kita tuan-tuan, kita lebih merasai betapa berharganya nikmat sesudah nikmat itu hilang daripada kita. Tuan-tuan, saya tuan-tuan pernahlah dalam 2 bulan lepas sakit. Satu family sakit. Itu kalau cek test memang COVID lah cerita dia. Tapi kita duduk kat rumah tak keluar. Sakit. Dan sakit tu sampai hilang deria rasa tu. Ni confirm COVID lah Ustaz. Cakap lah COVID. COVID lah. Tuan-tuan, bila ni peribadi lah. Saya cerita tentang peribadi lah. Kita pernah rasa sakit. Saya pernah rasa sakit. Hilang deria rasa selama seminggu. Bila kita try nak makan kat kedai, makan rasa sedap, tak rasa apa. Makan sup ekor pun rasa nasi. Makan nasi pun rasa nasi. Order sup ekor, rasa nasi. Tawar kan? Order daging masak kicap pun rasa nasi. Tawar. Hilang diri rasa. Masa itulah tuan-tuan tersentak. Allah. Ya Allah. Kembalikanlah kesihatanku, ya Allah. Sihatkan aku nak rasa ni, ya Allah. Kita lebih menghargai betapa berharganya nikmat itu ketika kita hilang, ketika kita tidak memiliki nikmat itu, ketika dicabut nikmat itu daripada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apabila kita diberi kekayaan, kita diberi harta yang melimpah ruah, gunakan dengan sebaiknya. Kerana orang kaya yang tawaduk ini ialah orang kaya yang tahu menghargai kekayaan yang diberikan oleh Allah Ta'ala, dibelanjakan sesuai dengan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Ta'ala, sesuai dengan jalan yang diredai Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, kita berterima kasih kepada para dermawan di kalangan orang-orang kaya. Dengan asbab orang-orang kaya menderma, membelanjakan hartanya sesuai dengan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kita lihat di masjid kita ni tuan-tuan, dengan airconnya masuk sejuk ni tuan-tuan, dengan karpetnya, dengan macam-macamnya. Ini salah satu manfaat kebaikan yang kita dapatkan daripada orang kaya. Maka sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, nak jadi kaya, insya-Allah ada doanya. Selain daripada berusaha, kita juga dituntut untuk berdoa kepada Allah. Amalkan doa pada hari Jumaat. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud. Aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwak. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwak. Amalkan 70 kali, insya-Allah dicukupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala segala keperluan kita, insya-Allah. Amalkan 70 kali tuan-tuan. Man lam yazuk lam yadri, tak rasa tak tahu. Ini boleh buka di dalam kitab Al-Wasail Asy-Syafi'iyah.
Disunatkan kita membaca doa ni, Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwak. Ada hadisnya. Tak silap saya hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu wa ardah. Amalkan tuan-tuan, insya-Allah. Allah Taala beri kaya. Kalau tak kaya pun rezeki kita dicukupkan oleh Allah Taala. Insya-Allah tuan-tuan. Salah seorang guru kami beramal. Ni dia sebab ada hadisnya, ada sandarannya. Dia beramal, satu ketika tuan-tuan dia cerita dia perlukan dalam RM5,000. Dia perlukan RM5,000. Kan? Yelah, orang pondok ni, guru kami orang pondok ni, biasalah. Kita bukan kerja gaji, kita bukan kerja makan gaji tu banyak kat RM10,000 tak. Tapi dia perlukan RM5,000. Dia amalkan doa ni tuan-tuan. Di samping dia berusaha kerja dia, melakukan kerja harian dia lah. Orang bertani kan. Alhamdulillah, tiba-tiba tuan-tuan dia cerita, ada orang datang ke rumahnya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ni Ustaz, 7,000. Saya bagi ke Ustaz. 7,000. Yang diharapkan 5,000, Allah Ta'ala bagi 7,000. Ada 2,000 untuk duit dia. Allah Ta'ala bagi. Hakikatnya daripada Allah Ta'ala. Cuma kita lah kadang-kadang tak yakin sangat dengan Allah Ta'ala. Tuan-tuan ni kita benar. Sebab tu jangan berputus asa daripada rahmat Allah Ta'ala. Alah Ustaz, itu memang orang nak bagi. Tuan-tuan, yang menggerakkan hati orang nak bagi siapa dia? Kalau bukan Allah Ta'ala. Kan? Kalau bukan daripada Allah SWT. Kan? Ni dipanggil min haitsu la yahtasib. Rezeki yang sekira-kira yang dia tak sangka tuan-tuan. Begitu juga dengan orang yang mengaji agama. Disebutkan di dalam kitab Pelita Penuntut ataupun Arabnya Ta'limul Muta'allim. Kan? Disebutkan man tafaqqaha fi dinillah, barang siapa yang belajar, yang tafaqquh, yang cuba memahamkan akan agama Allah, jangan risau, Allah Ta'ala akan mencukupkan keperluannya. Wa razaqahu Allahu min haitsu la yahtasib, dan Allah Ta'ala akan rezekikannya rezeki yang sekira-kira dia tak sangka. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya ingat lagi masa awal saya masuk ke pondok, ada orang tanya, ni masuk ke pondok ni, ada orang tanya kepada ayah saya. Dia kata, ni hantar anak ke pondok ni besar, nanti nak makan apa ni? Tak. Saya cakap, betul juga. Bila kita dah mengajar, bila kita dah lama pondok, orang tanya, Ustaz nak makan apa? Dia tanya, Ustaz nak makan apa? Nak belanja kan? Memang betul. Rezeki Allah Ta'ala jamin. Di saat kita melakukan apa yang diredai oleh Allah Ta'ala, apakah Allah Ta'ala membiarkan rezeki kita terbengkalai macam tu saja? Buka di dalam kitab. Tengok. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu, kita tidak boleh bergantung sepenuhnya kepada harta yang kita miliki. Dan yang ketiga tuan-tuan, kata Hatim Al-Asam, wal mutawakkilu 'ala nafsi yaqulu ma dama jasadi sahihan fala yankusu minni syai'. Ada golongan yang bertawakal kepada dirinya sendiri. Dia berkata, selama mana aku diberikan kesihatan tubuh badan, maka tidak akan ada sesuatu pun yang dapat mengurangkanku. Maknanya selama mana aku sihat, aku boleh bekerja, aku boleh cari duit, aku boleh memenuhi apa yang aku inginkan. Aku boleh buat apa saja selama mana aku diberi kesihatan tubuh badan. Ini orang yang bergantung harap sepenuhnya kepada dirinya sendiri. Tuan-tuan, macam saya bagi tahu tadilah, nikmat sihat, kesihatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, bila-bila masa saja Allah Ta'ala boleh tarik. Lah ni dengan musim-musim macam ni tuan-tuan, dengan influenzanya, dengan COVID-nya, macam-macam virusnya. Kadang-kadang kita fikir kita sihat, tahu-tahu esok dah tak sihat, tahu-tahu hari ni dah tak sihat. Ini tuan-tuan, nikmat sihat itu daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala boleh tarik balik. Nabi sebut ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Hadis sahih tuan-tuan. Nabi sebut ada dua nikmat, ni'matani, ada dua nikmat, maghbunun fihima katsirun minan nas. Yang mana dua nikmat ini banyak manusia yang tertipu dengan dua nikmat ini. Banyak manusia yang tidak tahu menghargai dua nikmat ini sehingga mereka tertipu. Apa dia? As-sihhatu wal faragh, nikmat sihat dan nikmat waktu lapang. Dua nikmat ini Nabi SAW bagi tahu. Yang banyak orang yang tidak tahu menghargai dua nikmat ini.
Banyak orang yang mensia-siakan kedua nikmat ini. Nikmat sihat. Kan? Tuan-tuan, bila kita sihat, kita kena ingat, kan? Kesihatan itu adalah pemberian daripada Allah Ta'ala. Dan kesihatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita adalah nikmat yang sepatutnya kita syukuri, kita lakukan sesuai dengan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Kita semayang, kan? Kita melakukan kebajikan, kita bantu orang yang memerlukan, kan? Kita boleh berjalan ke sana kemari, tuan-tuan. Dengan kesihatan yang kita dapatkan ini, kita bantu orang, kan? Kita menghulurkan bantuan kepada yang memerlukan, kan? Kita pergi ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, jangan sampai di saat kita dibalakan dengan sakit, barulah kita ingat rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu, tuan-tuan, jangan sesekali kita putuskan hubungan kita dengan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan masjid. Banyak orang, tuan-tuan, yang mengadu, aduh, kalau aku sihat, aku nak pergi ke masjid, nak cari rumah dekat masjid, nak selalu sembahyang berjemaah dekat masjid. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan? Kadang masjid tu dekat je, tuan-tuan. Sebab itu kata Al-Fadil Al-Ustaz Hazri Hashim Al-Bindani hafizahullah ta'ala wa ra'ah, dia sebab apa? Kan? Masjid itu, kan, jaraknya diukur dengan hati kita, kan? Walaupun pada zahirnya dekat, kalau memang hati itu tak lekat ke masjid, hati itu memang tak mau ke masjid, dia jauh. Tapi kalau masjid itu jauh, kalau hati itu memang dekat ke masjid, dia rasa dekat. Sebab tu ukur jarak daripada rumah kita ke masjid itu diukur dengan hati kita. Ada orang yang masjid sebelah-sebelah tapi tak mampu nak datang, tak mampu nak hadir ke rumah Allah Ta'ala, tak mampu nak hadir ke masjid. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, jangan sampai kita mati barulah kita nak pergi ke masjid. Jangan sampai orang yang bawa jenazah kita pergi ke rumah Allah Ta'ala, sebab sewaktu kita hidup tak pernah kita pergi ke rumah Allah Ta'ala. Ni bukan nak orang panggil, nak ustaz ni cakap ke orang ni pergi tak pergi masjid, orang tak elok. Tak, tuan-tuan. Cuma nak bagi tahunya, jangan kita putus hubungan kita, jangan kita putuskan hubungan kita, alaqah kita dengan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana di rumah Allah Ta'ala kita menemui ketenangan, tuan-tuan. Kata Syekh Abdul Qadir Al-Mandili di dalam kitabnya Penawar Bagi Hati, salah satu jalan untuk kita menyelamatkan binasanya lidah daripada berkata hal-hal yang tidak baik ialah mengasingkan diri. Kan? Bila diceritakan kebinasaan lidah, lidah ni merupakan anggota yang cepat, yang banyak terjebak dengan kemaksiatan, yang mudah terjebak dengan kemaksiatan. Cara untuk menyelamatkan daripada hal itu ialah mengasingkan diri daripada orang ramai. Nak asingkan diri daripada orang ramai, tuan-tuan, di rumah Allah Ta'ala lah. Bukan tak bergaul langsung dengan manusia, tidak. Maksudnya apa? Pergilah ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, kita pergi rumah Allah Ta'ala, tak terfikir pun dalam benak hati kita nak curi tabung masjid. Tak terfikir. Yang kita pergi ke rumah Allah Ta'ala, apa yang kita fikir? Nak sembahyang berjemaah. Kalau lama sikit, nak duduk dalam majlis ilmu lah, nak dengar ustaz tu ceramah, kan? Nak dengar ustaz, nak dengar kuliah, kan? Santai-santai nak dengar kuliah. Yelah, kerja penat pukul 5 pagi, kan? Pergi awal kerja pukul 6 pagi sampai pukul 5 petang, datang ke rumah Allah Ta'ala, datanglah ke Masjid Al-Falah, relax kejap, kan? Kena angin sepoi-sepoi, angin aircon sejuk-sejuk, kan? Sampai dengan kuliah, dengan tazkirah santai-santai. Ini, tuan-tuan, ada ke orang pergi ke rumah Allah Ta'ala? Ada ke orang pergi ke masjid? Ya, aku nak tengok, banyaknya tabung masjid, dia kira tabung masjid sebab dia nak curi. Ada, tuan-tuan. Itu biasa orang pergi masjid pukul 2-3 pagi. Dia tengok tabung, kan? Tapi kita yang biasa pergi ke masjid, kan? Kita pergi masjid, adakah kita nak buat maksiat? Adakah kita pergi ke masjid nak, biasanya kita pergi masjid kita nak kata ke orang? Tak. Kita pergi masjid nak sembahyang sunat, nak baca Quran, nak sembahyang jemaah. Ini, tuan-tuan. Tak lama pun, tuan-tuan, tiap-tiap hari luangkan masa sedikit pun tak apa dah. Bainal maghrib wal isya, di antara maghrib dan isya ni, tuan-tuan, itu saja, insya-Allah. Kan? Cari ketenangan. Kan? Kita dah bekerja 12 jam kat luar sana, 6 jam, 7 jam kita bekerja kat luar sana. Macam-macam yang kita tengok, macam-macam yang kita dapatkan. Kan? Puas dah kita bermuamalah dengan manusia. Kan?
Masuk ke rumah Allah Ta'ala, kita nak mengadu kepada Allah. Kita nak munajat kepada Allah. Kan? Kita nak minta pada Allah agar Allah Ta'ala selesaikan masalah kita. Kita nak minta kepada Allah agar Allah Ta'ala ampunkan dosa kita, sebab dosa kita banyak ni. Siang tadi banyak dah kita buat dosa. Datang ke rumah Allah Ta'ala, duduk, tafakur, muhasabah, sampai mengalir air mata kita, tuan-tuan. Kalau kita nak buat kat rumah, boleh ke tuan-tuan? Boleh, tapi dugaannya lagi-lagi dengan sekarang ni tuan-tuan, musim World Cup ni. Sanggup tak tidur malam pukul 3 pagi. Tengok ni, siapa lawan siapa. Kan? Orang cerita pasal bola, politik dah habis dah. Orang cerita pasal bola kat siapa lawan siapa. Kan? Agak-agak fikir Argentina boleh menang. Rupanya kalah dengan Arab Saudi. Kalah dengan Pak Arab. Kan? Ingat kan? Ni tengok-tengok. Argentina lawan Arab Saudi. Argentina menang ni. Tutup mata pun dah tahu dah. Kau? Arab Saudi mana? Bola. Orang cerita macam-macam. Tinggalkan sekejap, tuan-tuan. Mayang maghrib, duduk saat, fikir, Ya Allah, banyak dosa aku. Ya Allah, banyaknya kebaikan yang kau telah berikan kepada aku. Ya Allah. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Maka jangan sesekali kita bergantung harap dengan kesihatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kan? Ini orang yang bergantung kepada dirinya, yakni dia bergantung kepada kesihatan tubuhnya. Tuan-tuan, fahadhihi salasatu, kata Hatim Al-Ansam, fahadhihi salasatu tawakkulul jahilin. 3 tawakal ini ialah tawakal orang-orang jahil. Apa dia? Tawakal kepada harta, tawakal kepada dirinya sendiri, tawakal kepada makhluk. Ini tawakal orang yang jahil. Tawakal orang yang sesat, tawakal orang yang tidak takut kepada Allah, tawakal orang yang jauh hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mutawakkilu 'ala Rabb, namun orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaqulu la ubali asbahtu ghaniyan am faqira fa inna ma'i rabbi yumsikuni kaifa syaa. Orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang keempat, inilah tawakal yang sahih, inilah tawakal yang diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah tawakal yang dipuji, inilah tawakal yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kamu sudah berazam, apabila kamu sudah berusaha, tawakkal kepada Allah. Serahkan urusanmu kepada Allah. Serahkan usahamu kepada Allah. Serahkan ikhtiarmu kepada Allah. Serahkan doamu kepada Allah. Allah lah yang mentadbir segala-galanya. Kita siapa, tuan-tuan yang dirahmati Allah? Kita adalah hamba yang berhajat sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahnul fuqara, antal ghani wa nahnul fuqara. Ya Allah, engkaulah yang maha kaya, sedangkan kami orang yang sangat berhajat. Kamilah golongan yang orang-orang yang berhajat, golongan yang fuqara. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, apa kata orang yang tawakal kepada Allah? Dia kata apa? Aku tak peduli, la ubali, aku tak peduli. Kan? Aku berpagi-pagi dalam keadaan kaya ke ataupun dalam keadaan fakir miskin ke, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menahan akan aku kaifa syaa. Allah Ta'ala lah yang menentukan urusan hidupku sebagaimana yang dia kehendaki. Ini orang yang menyerahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, orang yang menyerahkan urusannya kepada Allah, orang yang menyerahkan segala urusannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dialah orang yang tidak akan menghadapi duka cita. Dialah orang yang tidak akan merasakan gundah gulana, resah gelisah. Kenapa? Kerana diserahkan kepada Allah. Kan? Diserahkan kepada Allah. Tuan-tuan, apa yang Allah Ta'ala ajar kita dalam Al-Quran, bila kita berada dalam kesusahan, apa Allah Ta'ala ajarkan kita? Wasta'inu bis sabri was salah. Mintalah pertolongan dengan sabar dan semayang. Dengan sabar dan semayang, tuan-tuan. Kita banyak masalah. Kita nak masalah kita dirungkaikan, diselesaikan. Kita banyak hutang, tuan-tuan. Hutang dengan orang pun banyak agak. Kan? Di kalangan kita banyak masalah. Kan? Banyak benda yang kita fikirkan tak lepas-lepas. Carilah Allah. Wasta'inu bis sabri was salah. Mintalah pertolongan dengan sabar dan semayang. Dengan sabar, tuan-tuan.
Maksudnya apa? Disuruh sabar. Kan? Sabar. Bila ditimpa musibah, sabar. Apa kita fikir? Sewaktu kita mengatakan kita beriman kepada Allah, kita tidak diberi ujian. Kita akan diberi ujian oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ujian itulah yang yuthbitu imanana, yang akan memperkukuhkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hamba yang paling dicintai Tuhan, hamba yang paling bertakwa kepada Allah, hamba yang paling takut kepada Allah, hamba yang bertawakal sepenuhnya kepada Allah, hamba yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara nabi yang ulul azmi, yang menerima ujian yang banyak. Dan dalam nabi-nabi yang ulul azmi, Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling hebat dahsyatnya ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, namun Nabi bersabar. Nabi serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi serah kepada Allah. Nabi diuji, tuan-tuan. Sebab tu jangan kita sangka apabila kita beriman kepada Allah, apabila kita banyak sujud, apabila kita mendakwa kita orang yang takut kepada Allah, kita tidak menerima ujian daripada Allah. Dan ujian ini, tuan-tuan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita hanyalah sebagai penguat iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun berapa ramai yang merasakan hal sedemikian itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Berapa ramai orang yang merasakan macam tu. Banyak orang yang keluh kesah, oh Allah Ta'ala tak sayang ke aku, Allah Ta'ala tak sayang ke aku, Allah Ta'ala tak cinta aku, Allah Ta'ala bagi aku susah. Banyak yang merasakan macam tu, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab itu, tuan-tuan, kata orang yang tawakal sepenuhnya kepada Allah, yang menyerahkan dirinya kepada Allah SWT, aku tak peduli aku kaya ke, aku miskin ke, yang penting Allah Subhanahu wa taala telah mentadbir urusanku sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, betapa bahagianya kita di saat kita menyerahkan sepenuh urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat, sabar dan sembahyang. Sebab itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, waktu malam, berapa ramai orang yang boleh mampu bangun tahajud, boleh berqiyamul lail, boleh bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan orang-orang ini yang sangat mengharapkan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita beri laluan azan lebih dahulu, insya-Allah. Subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salat, hayya 'ala salat, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وشرف بالدرجة العالية الرافعة وبعث مقام إنك لا تخلف الميعاد. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dalam empat tawakal ini yang dibahagikan oleh Hatim Al-Asam, satu tawakal yang benar, yakni tawakal kepada Rabb, tawakal kepada Allah. Adapun tawakal kepada harta, adapun tawakal kepada makhluk, adapun tawakal kepada dirinya sendiri, ini tawakal orang-orang yang jahil, orang-orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang tidak tahu menghargai nikmat. Maka bertawakkallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita diberi ketenangan, semoga kita diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang kita harapkan. Inilah yang selalu kita munajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, jadikan dunia kami baik, akhirat kami baik. Kita nak dunia dan akhirat kita baik, maka serahkan segala urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semuanya berada di dalam naungan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita keluar daripada masjid ini, rahmat Allah Subhanahu wa taala terus mencurah-curah turun kepada kita, kepada ahli keluarga kita, kepada sanak saudara kita, kepada taulan kita, kepada orang yang berada di samping kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagaimana kita berkumpul di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala ini, kita harapkan semoga kita juga berkumpul di syurganya Allah Subhanahu wa taala, menikmati hidangan yang lazat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mengecapi nikmat-nikmat yang sangat banyak yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan insya-Allah kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.